pada pagi ini secara dalam talian ya, secara virtual dalam segmen Bisai Tahtu. Dan alhamdulillah bersama kita pada pagi ini Yang Mulia Meja Besar Rusli bin Bujang, kaunselor profesional bersama kita pada pagi ini. Jadi terus saja kita sapa beliau, Intan. Iya. Baik, Assalamualaikum Tuan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Intan, Wali. Alhamdulillah. Apa Alhamdulillah. khabar pagi ini, sihat? Alhamdulillah. Bagus. Alhamdulillah ya. Gembira kita dapat bersama dengan Yang Mulia Meja Besar Rusli bin Bujang ya. Topik yang kita bawakan agak sedikit mencabar ya. Saya sendiri kurang memahami mengenai dengan topik ini. Kembura naik pasang, terkuyung naik tiang. Jadi alhamdulillah tuan ya. Agak unik dan juga berbeza topik yang diketengahkan pada kali ini. Sangat jelas ya ciri-ciri khas kebenarannya, tapi supaya tidak tersasar daripada pemahaman sebenar Intan ya, ada baiknya kita memberikan ya dan juga mempersilahkan Yang Mulia Meja Besar Rusli bin Bujang untuk memberikan sedikit mukadimahnya lah berkenaan dengan tajuk kita pagi ini. Okay, terima kasih. Alhamdulillah, terima kasih Wali dan juga Intan atas penonton ya. Kami itulah. So alhamdulillah seperti kata Wali tadi, tajuk sebenarnya mencabar mungkin juga mencabar, tapi sebenarnya yang sebenarnya ni satu topik yang satu peribahasa ataupun perambahan orang-orang kata ni yang mungkin jarang lagi kita dengar lah. Tetapi dalam perbualan-perbualan secara tidak formal lah saya bersama ada orang tua kata ni apa tu kadang-kadang terdengar ni saya sendiri pun saya pribadi jarang mendengar, tapi bila mendengar itu memang sangat kuat nuansa kebrunaiannya dalam alhamdulillah perambahan ni kembura naik pasang, terkuyung naik tiang. Wali sama Intan sendiri juga lah belum pernah mendengar sudah ni. Saya sendiri baru mendengarkan mengenai dengan perambahan ini tadi. Itulah bagi saya macam cuba untuk menggambarkan apa makna di sebalik perambahan ini belum dapat digambarkan sehingga kini lah. Okey, satu belum pernah mendengar, dapat saya terangkan sedikit sajalah. Saya pun ada je. Ya, kembura ni kalau di kawasan kampung air Patulaya, so jenis ikan kecil yang sangat lincah lah. Dan ditambah lagi dalam semasa naik pasang atau air naik pasang apa kan. So kita kembura ni sama berapa pun ni untuk ikut naik juga bersama dengan air yang pasang ni tadi. So dalam secara bersamaan juga selain kembura tadi tu, kembura tu naik ikut pasang air tu. Kemudian dalam masa yang sama juga terkuyungan ini pun ada setengah-setengah spesies terkuyungan tu yang memang mendakap di tiang apa ni kan, dia pun berlalan naik di tiang-tiang rumah di kampung air, di pail, jembatan apa tu kan. So ini pada satu segi yang merupakan satu menunjukkan keharusan budi pekerti, ketajaman pemikiran macam mana Datuk ni kata dia tu atau memerhatikan keadaan sekelilingnya ni dan mengambil pengajaran daripada sana. So apa yang dimasukkan daripada permainan ni tadi ialah maksudnya kemburan yang pasang tu ya kemburan ni kalau dia datang tu ia akan datang secara ramai-ramai sebanyak pajal katanya banyak datangnya tu pura-pura pun naik mengikut air pasangan. Di sana tujuan ni kadang-kadang bukan kadang-kadang lah para nelayan itu mengambil kesempatan tu, mereka sudah mengkaji keadaan itu fenomena itu dan itu masanya untuk itu untuknya menangkap dan itulah kemburan itu dia mengandang membuka tempat itulah melalui itulah adat tradisional kata ni. So dapatlah yang banyak ni. Nah itu keiskian ni kan keiskian kata beramai-ramaian ya burung-burungnya katanya beramai-ramai untuk ke satu keadaan atau pada satu keadaan. Ini yang ingin saya perkatakan ini. Apa yang saya masukkan ini sebenarnya adalah macam mana keadaan negara kata ni pada masa dalam fasa peralihan kata dia masa peralihan COVID-19 ni. Jadi jangan tani terlampau inilah mengikut mengikut hawa nafsu itu sajalah. Mungkin kata sudah lama berkurung berbulan-bulan dan tiba-tiba dalam keadaan kata di fasa peralihan ni kata ni terus iskis je tanpa memikirkan baik buruknya itu mengikut untuk menyamankan nanti menyampaikan hajat kita masing-masing. Atau yang maksud itu jangan ikut ibarat kemburan naik pasang saja itu kuyung naik tiang pasangnya kalau sudah naik tiang apa itu kan kemburan itu ia akan mudah terperangkap pada keadaan-keadaan macam itu pada setiap itulah. So arti sebenarnya itu yang ingin saya
ingin saya perkatakan itu di fasa peralihan kita di dalam COVID-19 inilah. Jadi barangkali ada bahasa since saya sudah menyebut di sana atau perubahannya telah. Jadi sebenarnya saya ingin berkata tentang peralihan kita ni setelah melalui COVID-19 ini kita ni alhamdulillah sudah beberapa hari ini kita masuk ke fase kedua. So ini ingin saya kupas daripada perspektif psikososial lah, apa sebenarnya peralihan ini dari dalam konteks kita ni sebagai manusia ni kan macam pernah saya kongsikan sebelum ini, kalau manusia ni kalau yang dilarang itu kinamat pula, makin belang kan dibuatnya. Jangan ditekan hutang ni, kan ditekannya tu pun hutang itu pulang. Jangan main ditang, ditanggai pulang. Suatu itu antara keadaan semula jadi manusia ni. Nah, jadi kalau dalam masa peralihan ini apa sebenarnya yang ingin dari segi dalam konteks itulah sains sosial tadi ya. So peralihan yang sudah pihak kerajaan Ketani sampaikan beberapa hariannya, ya sebenarnya Ketani bukan hanya Ketani sebelum COVID tadi, Ketani rasanya dari siapa yang terlepas pernah terlepas daripada impak COVID-19 inilah. Bahkan untuk melalui peralihan itu bukan hanya peralihan masa COVID ini, Ketani sendiri pun secara pribadi pernah melalui peralihan-peralihan tertentu dalam kehidupan Ketani lah. Daripada masa kanak-kanak Ketani mulai masuk ke alam persekolahan, kemudian mungkin Ketani ada perhubungan, masuk ke alam perkahwinan, punya pekerjaan, bahkan saya sendiri sudah melalui fase persaraan. So semuanya adalah peralihan-peralihan Ketani dalam kehidupan Ketani. Dan setiap satu peralihan ini, kalau Ketani yang Ketani upaya-upaya terlampau mengikut hawa nafsu saja, macam tadi ibarat kuburan naik pasang binatang itu mengikut insting, mengikut nalurinya. Ketani manusia ini ada akal, ada perasaan. Ini aspek-aspek yang perlu kita diberikan perhatian juga. Kemudian semasa Ketani melalui COVID-19 ini, saya pasti Wali dan Intan mungkin Ketani pernah merasai macam mana dalam keadaan Ketani merasa tidak pasti, bahkan sampai ke satu tahap itu mungkin merasa takut. Macam mana kalau Ketani bilang Ketani dan keluarga Ketani untuk mendapat ketundaan. Kemudian Ketani merasa risau, dan macam-macam lagi perasaan-perasaan lain yang tentu dikaitkan dengan COVID yang masih terjadi dan Ketani sekarang ini masih fase peralihan inilah. Jadi di sini insya-Allah yang akan saya perkatakan sebentar lagi macam mana sepatutnya dari segi perspektif psikososial itu supaya tadi melalui fase peralihan ini dengan baik, dengan berkesan. So, jangan terlampau mengikut hawa nafsu tadi, seperti mana tadi ibarat kuburan pasangan itu tuyung naik tiang, atau akhirnya ia akan padahnya kembali ke semula kuburan itu tadi ditangkap orang menjadi rezeki kepada orang lain. Tapi dalam konteks COVID ini jangan kadang terlampau tadi iski untuk melalui kehidupan secara normal ini, tapi dalam masa yang sama ancaman itu masih lagi di luar sana. Artinya Ketani walaupun masuki fase peralihan perlulah tadi terus berhati-hati. InsyaAllah ini akan saya terus perkatakan nanti. Terima kasih. Baik, jelas sekali Intan sebentar tadi makna di sebalik tajuk perbincangan kita pada pagi ini ya. Jika kita ni mengikuti perembahan ini tadi, ini bermakna kita ni akan menjadi mangsa bukan para nelayan tetapi mangsa COVID-19. Begitulah ya upaya-upaya dalam kita ni berada di fasa peralihan ini, Intan. Iya, dan tuannya kita percaya ramai individu yang terkesan daripada COVID-19 ini, dan juga sesuai dengan fasa-fasa yang tuan nyatakan tadi, perlunya sebelum ada peralihan perlunya ada persiapan. Jadi mungkin tuan sendiri ada panduan atau apa yang boleh kita ni semua lakukan, atau bagaimana kita boleh mengharungi bagi fasa peralihan ini dengan supaya ianya berkesan. Jadi mungkin boleh berkongsi tuan? Alright, okay. Terima kasih Intan. So, ini yang sebenarnya saya mau melihat macam mana proses peralihan itu tadi perlu lalui dengan baiklah, supaya jangan memberikan kesan-kesan yang baik kepada Ketani, khususnya daripada perspektif sains sosial ataupun psikososial psiko itu pemikiran sosial itu pergaulan Ketani. So dari segi dalam kajian mendapati peralihan ini selalunya dipecahkannya kepada tiga peringkat peralihan. Ada kaitan dengan itu, ada satu kajian lain Kubler-Ross punya kajian tentang peringkat-peringkat orang berduka cita, itu dipecahkannya kepada 5. Denial, grieving dan sebagainya. Tapi dalam konteks perbincangan peralihan ini saya ingin melihat pada 3 peringkat peralihan ini. Dan mudah-mudahan bila kita dapat melihat 3 peringkat ini akan
petani lebih bersedia untuk menghadapi situasi ke depannya. So 3 peringkat yang dimasukkan itu, peringkat pertama adalah petani perlu betulnya ni pengakhiran menutup cerita ini. Maksudnya kita ni sudah alhamdulillah melalui COVID sebelum ini, dan kita ni sudah tahu apa langkah-langkah perpatutan yang perlu kita ni lalui. So macamnya kata ni kalau buku macam menutup buku lah, kalau sudah habis selesai baca buku tu tutup dah buku tu. So ini peringkat pertama lah. So dalam peringkat pertama ni kadang ni kan tadi baru masuk ke fasa peralihan ni. Of course lah dari segi aninya mungkin tadi berasa takut, ada juga rasa untuk menidak-nidakkan denial, mungkin ada rasa marah, sedih mungkin ada yang terlibat lah keluarganya terpapit apa, dan rasa kecewa, rasa tidak pasti macam mana. So artinya berbagai bentuk perasaan yang kita ni alami pada masa inilah. Dan di peringkat ini sebagai peringkat pertama untuk melalui proses peralihan seterusnya, kita ni perlu untuk menerima dulu. Alhamdulillah COVID ini rupanya tidak akan hilang pandemik ini, dan ia akan menjadi endemik. So itu kita ni perlu terima. Okay. So ini langkah-langkah sesuai, cuma 3 langkah-langkah kerajaan yang disuruh tadi, makan masa apa, menjaga penjarakan sosial, cuci tangan sepanjang masa. So itulah akan kita terus, satu kita diterima, dan dalam masa yang sama tadi perlu menerima bahawa COVID tadi akan setiap ada dalam kehidupan kita ini akan berproses menjadi endemik. So itu kita diterima. Ya, itu langkah pertama lah. Kemudian peringkat yang keduanya tu kita ni berada dalam neutral zone, zone pertengahan lah, maksudnya daripada menerima keadaan ini pertengahan, dan seterusnya nanti peringkat ketiga itu katanya akan berada dalam suasana new normal ataupun normal baharu lah. So itu yang adanya lah. So dalam peringkat kedua ni kan neutral zone ni maksudnya kata ni sudah itulah mungkin masih ada perasaan ini dan selesa, mungkin perasaan kecewa apa, mungkin dah sabar dengan kenapa lagi habis sudah COVID-nya kata ni, kenapa masih lagi melalui berbagai peraturan apa. So itu masih lagi di peringkat itulah akan lagi kita ni memikirkan ke belakang kehilangan kita yang sudah ada, dan lebih curious, lebih apa lagi di hadapan ini macam mana ni. So mungkin tadi merasa ada role moral, merasa semangat kita ni belum cukup sepenuhnya dah, dan dah balik semula bang. So artinya maksudnya tu insyaallah tadi akan melalui proses yang peringkat yang ketiga, iaitu artinya tadi akan melalui keadaan new normal, iaitu ataupun keadaan baru ini lah, yang sudah sebelum ini kita dinyatakan bahawa ia sudah normal baharu kita ni pada masa ini. Kita akan dapat balik semula cara hidup lama tu. Kita ni hidup dalam keadaan COVID itu masih ada, tapi ada norma-norma baru yang perlu kita ikuti. So itu adalah 3 peringkat. Yang pertama tu kita ni tutup dia buku ni dan bersedia untuk menghadapi transisi peralihan yang baru. Yang kedua tadi kita akan berada pada sisi yang neutral tadi, bersama menerima ataupun melepaskan ini tadi, ataupun bahkan lagi bukan masa lalu ini tadi, ataupun tadi terus kehidupan baru. Masa ketiga itu adalah norma baharu yang akan perlu kita diterima lah. Itu peringkat-peringkat yang saya masukkan itu. Iya, 3 peringkat fasa peralihan ya dikongsikan oleh Yang Mulia Meja Besar Rusli bin Bujang ya. Jadi berbalik semula kepada persoalan ni ya, panduan ya orang-orang kita ni yang boleh kita ni lakukanlah untuk mengharungi fasa peralihan ini dengan berkesan ni Meja. Okey, terima kasih. So pada peringkat pertama tadi kita ni sudah akan menutup buku ni tadi, akan mulai memasuki fasa peralihan ni. So setiap individu ni tidak terkecuali. Kita ni perlu lagi pertama adalah untuk menerima apa yang saya tadi itu, penerimaan itu adalah penting. Artinya menerima peraturan-peraturan baru yang dikenakan oleh kerajaan, kemudian apa juga yang sudah pernah ada sebelum ini, memakai sungkup muka, memakai tadi mencuci tangan sepanjang masa, menjaga penjarakan sosial tadi ataupun fizikal itu perlu kita terima. Jantah lagi nya kata ni kan kita dibantah-bantah lagi apa. So perlu kita terima. Bila saya dapat menerima, insya-Allah kita akan bersedia untuk masuki fasa yang seterusnya ataupun peringkat peralihan yang seterusnya lah. Kemudian dalam masa yang sama, ini yang jarang mungkin diperkatakan pada aspek psikososial lah. Kita ni perlu memahami emosi kita ni, dan kalau kita berkeluarga artinya bukan hanya emosi kita ni, tapi emosi anak-anak kita ni, suami, isteri, keluarga dan sebagainya. Apa emosi yang dibawakan dalam masa peralihan ini. So jadi bila ada keadaan-keadaan macam itu, kita ni perlu membantu kalau anak-anak itu biar dia meluahkan kenapa keadaan ini, diterangkan caranya supaya jangan memberikan kesan yang tidak baik secara emosi di masa-masa akan datang. Dan galakkan, kita berikan galakan kepada anak-anak itu untuk
meluahkan apa jua perasaan orang melihat keadaan-keadaan semasa kejadiannya. Itu sebenarnya untuk mengelakkan post traumatic stress disorder PTSD lah, trauma dengan keadaan-keadaan tertentu inilah. So itulah satu fase pertama itu yang boleh kita dibantu untuk yang kata ni bersedia untuk memasuki fasa yang seterusnya inilah. So artinya kita ni sebagai ibu bapa, sebagai individu, rakan sekerja di mana juga apa yang perlu kita lakukan supaya proses peralihan berlaku dengan baik. Pertama kita ni perlu mendengar, listen empathetically, mendengar secara aktif, mendengar sepenuhnya apa juga retihan keluhan orang di sekeliling kita ni. Jadi bila kita ni mendengar itu, kita ni biarkan saja yang meluahkan perasaannya. Jangan ada judgmental di sana, unsur penilaian, menilai orang ni sakai yang apa. So, jangan ada. Kita ni mendengar. Mungkin itu juga sebab Allah Ta'ala menjadikan kita ni dua telinga ni satu mulut supaya kita lebih banyak mendengar daripada banyak bercakap. Okay? So dengar. Kemudian perlu kita ni berkomunikasi secara terbuka. So ini insyaAllah proses ini akan membantu kita ni untuk melalui proses memasuki peringkat yang seterusnya itulah. Kemudian di peringkat kedua, masa neutral zone atau tadi pada zone yang pertengahan itu tadi, kita ni perlu itulah mengingatkan diri kita sendiri. Apa sebenarnya yang sudah kita ni lakukan. Sebagai negara kita ni sebenarnya alhamdulillah banyak mendapat pujian atau sekali dari segi macam mana kata menangani, macam mana kata ni masukkan elemen-elemen keagamaan dalam menangani keadaan ni menggunakan virus ketuhanan apa sehingga mendapat pujian daripada negara kerja kata ni lah. So artinya hal-hal macam ni boleh tu kita sebab bila kata ni mengenangkan hal macam tu yang berikan kata ni atau rasa dapat berjaya mengharui keadaan ni. Kata ni pada early win attitude lah. Maksudnya kata ni wah alhamdulillah. So bila kata ni merasa berjaya, dia secara langsung memberikan semangat, memberikan kekuatan ke arah kata ni. So terus mengingati kata ni apa kejayaan kata ni, apa kelebihan kata ni yang positif, yang berjaya kata ni sebagai satu bangsa, sebagai satu negara, satu komuniti di dunia ini berjaya mengharungi COVID ini dengan baik. So itu peringkat kedua itulah. Kemudian dalam peringkat kedua itu juga dalam perhatian kita ni perlu memberikan bimbingan, teruslah bimbingan kepada anak-anak keluarga kita ni apa. Kemudian kalau anak-anak apa tu kena anak remaja apa bagi tahu durang it's okay kalau durang merasa kehilangan, merasa belum dapat lagi pergi ke sekolah dan sebagainya apa kita ni perlu begitu menormalkan itu istilahnya menormalkan perasaan dan pemikirannya itu dapat belajar di keadaan ini apa yang dialaminya itu adalah normal, perasaannya, peribadatannya, kerisauannya itu adalah normal. Apa yang normal adalah keadaan ini COVID yang melanda kita ini. So insyaallah dengan contoh itu insyaallah berkat kita ni. Baik, alhamdulillah ya. Sedikit panduan oleh Yang Mulia Meja Bersara sebentar tadi ya dalam sama-sama kita ni melalui fasa peralihan ya pada ketika ini di negara kita ni Brunei Darussalam. Intan. Ya, dan seterusnya tuannya kita berbaki lebih kurang dalam 2 minit ni. Jadi mungkin boleh tuan ya Meja ringkaskan ya sebagai rumusan daripada topik ini, silakan. Okey, terima kasih insyaAllah. So dalam secara ringkaslah apa yang ingin saya sampaikan tadi ada 3 fasa peralihan. Bermula dengan tadi katanya itu ditumbuhkan dan masuk ke tadi new zone baru dan sekali itu normal baharu. Ya, tadi. Jadi bila untuk melalui peralihan boleh ada peralihan tadi jangan terlalu dipaksakan pada katanya ni. Jangan terlalu ekstrim misalnya, jangan terlalu dipaksakan dan dalam masa yang sama perasaan-perasaan yang ada pada masa adikat perlu katanya acknowledge, akui perasaan-perasaan itu dan peralihan ini saya yakin akan ada satu hal yang sangat mencabar arah katanya. Tetapi insyaallah ya bukan katanya yang buang katanya elakkan tapi katanya hilangkan tapi katanya embrace katanya terima seadanya dan insyaallah itu yang akan memberikan katanya satu bentuk keberanian, kekuatan, komitmen dan satu bahkan kreativiti untuk mengarungi kehidupan kata ni masa yang akan datang ini insya-Allah akan lebih baik lagi insya-Allah. InsyaAllah ya luar biasa sekali perkongsian daripada Yang Mulia Meja Bersara Rusli bin Bujang. Keburu naik pasang, terkuyung naik tiang, bisa tahtu ya. Dalam pengisiannya edisi pada hari ini. Mudah-mudahan bermanfaat untuk penonton-penonton kita ni semua. InsyaAllah jika kita ni ada kesempatan kita akan bersama lagi dengan topik perbincangan yang lain pula Tuan Meja ya. Sampai jumpa lagi, jaga kesihatan Tuan Meja. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.